Assalamualaikum bos. Oh ini tenggelam bos. Di tenggelam Yo! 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 Jalan. Yo! Ana lagi. Ana, ge, oh, jalan. Ya. Jalan. Jalan, masuk ini, jalan. Kamu ndak nemen yo makan, Mas aku. Oke ya. Tak boleh. Lari sana dalam. Jalan, tapi tenggak. Turun lagi, tenang. Pejuang, pejuang tenggelam. Guys. Keadaan nih lori tenggelam guys di kebun pisang poti pontian guys.
Waalaikumsalam.